Yang tak tahu Saya pun baru hari ni Saya dedahkan untuk Manis Sebenarnya Kematian dia Sebenarnya Mula dihidu oleh uh, Ibu saya mm -hmm. Seminggu Sebelum dia Ke Tanah Suci Bekah Dia buat umrah dalam bulan ramadan Dia masuk bilik uh, Mak saya Dia menangis Menangis seperti anak-anak mm -hmm. Dia menangis Dia bercerita yang Dia rindukan Arwah Abah mm -hmm. Okay Lepas tu mak saya Umi saya cakap Anak aku ni macam nak ke kan Lepas tu mm -hmm. Dia pergi umrah 6 hari Umi saya gelisah tapi Umi tak pernah bercerita kepada anak-anak. Hmm. Lepas tu dia balik Umi rasa tenang sekejap. Daripada Umrah dia pergi ke Bogor uh, Santuni anak-anak yatim di sana berbuka puasa lebih kurang 2,500 uh, orang di Bogor. Jakarta. Di Bogor Jakarta hmm. sebab pelancaran dinas di sana kami, kami dinas dah bertapak di Indonesia dan itu adalah uh, kami sambil-sambil tu kami cuba buat uh, apa seperti yang belak kami buat di Malaysia ni lah. Bila dia pergi ke Bogor, ibu saya mula risau kembali tetapi Uh, dia balik, Alhamdulillah uh -huh. Lepas tu, hari-hari kejadian tu uh, Saya bermimpi waktu tu saya bergaduh dengan dia Dan saya peluk dia di atas katil saya uh, Saya cium pipi dia Dan last tu, bila saya tersedar tu uh, Haji Rizal call saya, mengatakan mereka kemalangan uh -huh. So, saya pergi ke rumah Umi Bila Haji Rizal kata, Jo saya kemalangan dekat Patani Faziani teruk, tak tahu hidup ke mati Waktu tu tak tak, ada, tak tak boleh disahkan lagi kan. Mm. So uh, saya cakap okey tak apa saya pergi. Saya terus call kawan saya semua minta. Pastu dalam 10 minit 15 minit Haji kau balik cakap uh, Jo Faziani dah tak ada. So saya terpekit dalam telefon tu. Apa? dah kejut kan. Pastu saya pergi ke rumah Umi. Saya pergi ke rumah Umi, saya tutup TV, saya panggil semua staff dan juga Umi. Lalu dengan spontan Umi tanya, "Faziani ke? Faziani ke? Apa masalah Faziani ke?" Saya cakap, "Ya. Yeah. Kenapa?" kemalangan dia pun cakap ya Allah, Allah. patu saya cakap kenapa lepas tu macam mana saya cakap meninggal ha, dan lepas tu dia cerita ke saya yang mananya dia sebenarnya dia dah sedar sebenarnya mm -hmm. anak dia ni akan pergi tapi dia tak nak bercerita kepada orang, orang lah so hayat dia saya tidak mencerita banyak kenangan dengan kakak saya ni maksudnya sebab saya takut kat dia sebenarnya mm. sebab mm. dia garang dari segi bisnes. Oke, respectlah. Dah, dari segi ha. bisnes dia memang garang dan dia memang dia strict bab-bab tu. Mm. Ah ha, tapi dari segi kasih sayang dia memanglah setiap tahun di bulan Ramadan saya tujuh beradik, enam beradik akan menerima selalu hadiah kasu LV ke bag ke ha, tahun lepas Uh, saya Dia bagi dua dekat saya kasut Tapi saya minta satu je Sebab saya malu dekat dia mm -hmm. Pasti janjinya bulan tahun ni lah Tapi tak sempat nak beli uh, Tapi rasanya ada Dia simpan dekat rumah dia ke di KS Saya, saya tak boleh pastikan lah ya tu Tapi peliknya tahun ini di bulan Ramadan Awal-awal Ramadan tu Dia dah mula telefon saya Jo Aku nak beras Maknanya setiap, setiap, bulan Setiap tahun kita akan agihkan beras Kepada mm. fakir miskin pada bulan Ramadan Tetapi tahun ini agak awal agak awal lebih kurang 5 uh, ke 4 hari Ramadan tu mm -hmm. sebelum Ramadan dia dah pesan kat mm -hmm. saya nak yeah, uh, yeah, 500 beg lepas tu 500 lagi lepas tu 100 lepas tu 200 maknanya 1300 beras mm -hmm. lepas tu ada beberapa benda yang dia nak dengan saya salah satu dia call ustaz uh, di Tafis di Bentong Pahang iaitu ustaz ni macam ustaz family keluarga kami mm -hmm. yang ustaz Uh, 29 ke 25 Saya nak pergi buka puasa dengan anak-anak Tafiz Ustaz cari tapak, cari lokasi Saya tak nak buka dekat pondok Saya nak layan anak-anak Tafiz dengan makanan yang istimewa Ustaz cari, cerita dekat saya berapa, saya bayar mm -hmm. ha, dia cerita. Sebab tu saya nak bagi ha nak bagi apa duit hari raya sekali lah ha. So itulah impian dia yang tak ada sampai Tapi kita tetapkan juga lah Lepas tu 29 hari bulan Dia uh, dia dah buat booking di uh, Crystal Avenue Untuk nak buat Uh, buka Mujeris pos majlis buka puasa dengan anak yatim. Dan satu hari bulan kita sepatutnya bersama staff di Hotel Perdana dan yang itu semua pun kita lakukan tapi kita ubah venue ke rumah sebab Mereka uh, Tuan iya. Haji nak, nak, nak hidupkanlah rumah dia tu. So, uh, satu. Yang kedua, Fajani ni uh, kita nampak dia macam manusia yang moden tapi orang tak tahu amalan-amalan dia lah ada beberapa amalan salah satu yang selalu saya tengok adalah uh, tasbih mm -hmm. di tasbih digital dia tu yang pertama yang kedua dia sentiasa ajar saya bagi makan anak yatim jom mm -hmm. bagi makan anak yatim kau tengok rezeki kau macam mana mm -hmm. kan dan dia setiap kali berjalan Mana je kenderaan Tapi dia dia ada banyak kenderaan Tetapi dia hanya suka dua je Tiga Honda Jazz Myvi dia Dan juga Estima Yang dia terlibat kemalangan tu Dan setiap kali di dalam kenderaan ini Akan ada kain sembahyang Bukan dia nak sembahyang Tetapi dia sentiasa beli kain sembahyang Seratus pasang Dua ratus pasang mm. Setiap kali dia jumpa je makcik-makcik Yang berjalan kaki ke masjid Dia akan bagikan kain sembahyang ni Dan kain sembahyang tu Faziani manusia yang dia tak suka Beri benda yang murah kepada orang. Aha. Dia tak suka. Dia akan beri benda yang mahal dan kain tu dia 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 beli, dia order daripada Indonesia dengan mak saudara saya. So setiap kali ke mana saja dia pergi walaupun ke Thailand sebab dia selalu masuk kadang-kadang pergi golok dia nak pergi makan kan. Hmm. So bila hari kejadian tu di Thailand tu sebenarnya jadi macam uh, viral juga apabila orang panggil kat sana dia kap kap kak meninggal. Kap meninggal yang mana yang mana jual pulut ayam goreng nah, semua dia kenal kan. Kak meninggal kak meninggal tu, kita orang pergi uh, untuk menguruskan surat mati tu kita orang singgah dia cakap se -se -se sebelum Ramadan kak datang kak agihkan semua kain semayan dekat-dekat uh, kami kita orang semua beberapa kedai yang saya pergi tu itulah uh, dia dia memang suka manusia yang sangat menderma semua, pada sangat benda begitu ya sangat suka membeli, membeli, membeli dan sangat suka memberi okey baik